Pastor Altaesa, Pastor Francisco, Pastor Francisco.
Sekarang ada tulang dan
Lampu Yumpel. Defensive! Francisco,
Tira. Listen.
just wear Lugaris Mahal t-shirts. Based on Francisco. Our brother. Thank you.
Green the pie apa orang ini? Aji kau macam ayat. Ibe tiga pas kali Sanchez. Sanchez ketiga ke Francisco. Bola di sini untuk Kiki. Pushing foul. Foul at law. Second at law. Warning for Gerardi. Ibe. Ketiga ke Ibe. Foul. Kita namanya bagi lengan.
Tipitin na si Tarina. Nangagod si Tarina kasi ni. Tikitan na Jisyo, ay pag-resyutan na. 10 seconds. Sanchez. Mira. Ibe. Yeah.
Fortaleza, passe o Guinness. Guinness, mas... Singular. Pasti kagak. Pasti kagak.
Fernandez,
Ibu bikin dia gol. Wah, gol yang luar biasa. Ini Bu. Nanti manting mah itu ilalai ben. Maksudkan aja sebar. Dina. Mau itu bolot pada kalman. Oh.
Pas bola wasas. Usaha lagi. Thank you.